on the way pergi ke campsite, camping survival. Ini camp apa? Jeram tinggi, campsite. Kalau bawa Honda ke bawa maybe sini tak boleh lah. Hanam kereta Moon Kiss by the river. Glamping ni. Dinner campsite. Dinner campsite. Dinner campsite. Lakalham campsite. Lakalham campsite. Apa ni? Meter lagi lah. 250 meter lagi. Akhirnya sampai Sungai Survival Camp. Sini ke? Bukan tu lagi. Bukan ni. Nanti kalau bapa kalau jadi tahi, kalau tahi itu kan macam orang. Ya, sampai. Dapatlah rasa tukar 4 wheel sekejap. Mungkin survival camp. Yeay, apa dia? Yeay, dah sampai. Dah ada kejaman dah. Mana dek? Semungkis camping survival setup. Oh. Jam 3:30 pagi, nampaknya masih tidak menunjukkan sebarang perubahan. Hujan masih lagi boleh dikatakan kategori 2 lebat. Tapi yang lain-lain nampaknya semua sedang tidur. Saya dan Alif
jadi security shift malam.